Selangor, Melaka, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan, Johor, Kelantan dan Sabah yang dijadualkan berakhir pada 26 Januari 2021. Penilaian risiko bagi setiap negeri adalah seperti berikut. Pulau Pinang, sehingga 20 Januari 2021, secara kumulatif sebanyak 6,540 kes positif COVID-19 telah direkodkan di negeri ini dengan 2,310 kes dicatatkan bagi tempoh 14 hari bermula 7 hingga 20 Januari 2021. KKM mengesahkan tren kes di negeri ini masih menaik dan semua daerah kini berada di dalam zon merah dengan dua daerah merekodkan kes tertinggi iaitu Barat Daya sebanyak 915 kes dan Timur Laut sebanyak 598 kes. Negeri Selangor sehingga 10 Januari 2021 secara kumulatif sebanyak 50,636 kes positif COVID-19 direkodkan di seluruh negeri Selangor. Dari 7 sehingga 20 Januari, KKM mengesahkan berlaku penularan tempatan yang tinggi. Dulu kita menganggap Selangor ni semua kerana pekerja warga asing dan sebagainya. Sebenarnya penularan tempatan, berlaku penularan tempatan yang tinggi di Selangor di mana secara purata kes harian melebihi 1,000 kes yang telah dilaporkan dalam tempoh 14 hari. Empat daerah mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu Kelang 4,403, Petaling 3,125, Hulu Langat 2,550 dan Sepang 1,203. Bagi negeri Melaka, sehingga 20 Januari 2021 secara kumulatif sebanyak 2,370 kes positif telah direkodkan dan kesemua daerah di negeri Melaka kini berada di dalam zon merah. Dari 7 sehingga 20 Januari, daerah Melaka Tengah telah merekodkan 507 kes, daerah Jasin 144 kes dan Alor Gajah 58 kes. KKM turut mengesahkan tren jangkitan COVID-19 semakin meningkat di dalam komuniti di negeri Melaka. Mengenai wilayah persekutuan, sehingga 20 Januari secara kumulatif sebanyak 19,411 kes positif COVID-19 direkodkan dengan 4,413 kes baharu dilaporkan dalam tempoh 14 hari dari 7 hingga 20 Januari. KKM mengesahkan kes harian masih lagi tinggi iaitu antara 198 sehingga 521 kes sehari serta wujud beberapa kluster baru yang menyumbang kepada peningkatan kes. Kebanyakan zon adalah merah dengan 4 zon mencatatkan jumlah tertinggi iaitu Ibu Kota 462 kes, Seputih 358 kes, Duta 278 kes dan Setapak 236 kes. Mengenai Putrajaya, sehingga 20 Januari, secara kumulatif sebanyak 637 kes COVID positif direkodkan. Dari 7 sehingga 20 Januari, sebanyak 294 kes telah direkodkan di seluruh Putrajaya di mana 2 Persin telah menjadi zon merah iaitu 2 Persin telah menjadi zon merah, 3 zon jingga dan 8 zon kuning dan hanya 7 masih zon hijau. KKM mengesahkan masih berlaku peningkatan kes COVID positif secara mendadak di dalam komuniti Putrajaya ketika ini. Wilayah Persekutuan Labuan juga secara kumulatif sehingga 20 Januari
merekodkan 1,919 kes di Labuan. Walaupun KKM mengesahkan kes COVID-19 masih menunjukkan tren peningkatan di mana dalam tempoh 14 hari dari 7 hingga 20 Januari sebanyak 191 kes positif COVID-19 telah direkodkan dan terdapat 2 zon merah, 2 zon jingga dan 1 zon kuning di wilayah ini. Bagi negeri Johor, sehingga 20 Januari 2021, secara kumulatif sebanyak 14,539 kes telah direkodkan di negeri ini dengan 5,665 kes direkodkan dalam tempoh 14 hari dari 7 sehingga 20 Januari. KKM juga mengesahkan sehingga kini jumlah kes harian yang dilaporkan masih tinggi dengan purata 405 kes sehari di mana 8 daerah berada dalam zon merah serta 2 daerah di dalam zon jingga. Negeri Kelantan sehingga 20 Januari secara kumulatif sebanyak 2,387 kes COVID positif telah direkodkan di seluruh Kelantan. KKM melaporkan terdapat peningkatan kes mendadak di negeri ini dengan 1,208 kes direkodkan dalam tempoh 14 hari sejak 7 sehingga 20 Januari. KKM juga mengesahkan 9 daerah di Kelantan kini berada di dalam zon merah dan 1 daerah saja dalam zon kuning. Mengenai Sabah, bagi negeri Sabah sehingga 20 Januari 2021 secara kumulatif sebanyak 45,008 kes positif telah direkodkan dan 6,027 kes direkodkan dalam masa 14 hari dari 7 sehingga 20 Januari. Sehingga kini sebanyak 23 daerah berada di dalam zon merah, 3 daerah zon kuning dan 1 zon jingga. Selain daripada itu, terdapat peningkatan kes serta kluster baru di negeri ini termasuk hasil saringan daripada kontak rapat. Di atas penilaian risiko dan nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang khas bertuju untuk melanjutkan PKP di Pulau Pinang, Selangor, Melaka, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan, Johor, Kelantan dan Sabah dilanjutkan sehingga 4 Februari 2021 yang kita seragamkan dengan tarikh tamat di negeri-negeri lain yang baru diumumkan minggu lepas. Jadi kita tambah lagi supaya selepas ini tarikh tamat semua negeri di seluruh negara adalah sama. Ya, kecuali di Sarawak lah.